MHI dengan pelbagai kisah menarik Selasa 14 Februari. Ingin bersua dengan indah. Lagu dengan irama lengkuk Hindustan mempopularkan figura ini. Walaupun sudah lebih 50 tahun dalam dunia hiburan, tapi dirinya masih aktif sehingga kini. Nostalgia seni bersama Datuk DJ Dave dengan dendangan lagu yang boleh mengimbau memori. Sejauh mana anda tahu mengenai ubat batuk dan kesannya kerana jika salah ambil, boleh mengancam nyawa? Ketahui kenapa penting untuk cakna mengenai ubat batuk. Dan bersama Fatri bertanya khabar dari Bumi Kenyalang di Pasar Tamu, Limbang, Sarawak. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Salam sejahtera kepada anda semua penonton-penonton setia Malaysia hari ini. Hari ini anda bertemankan saya, Fazli Fuad dan juga Sofia Nur Solihatun. Pastinya agar semoga kita mengharapkan agar dekat baik saja, sihat bersemangat pagi ini. Hari ini 14 Februari. Tapi kita mulakan rancangan sebab saya rasa saya macam gembiralah untuk sahabat saya ni semalam. Dia dah mendengar masuk satu usia yang saya kira sangat besar. Besar. Tapi saya rasa macam saya nak ucapkan selamat hari lahir kepada Fazli Fuad. Dengan perasaannya mendengar masuk usia 38 tahun. Oh, ya lama kantoi lah. Sofia beritahu. Tak nampak 38 je tuan-puan. Rahsianya kena sentiasa ceria, senyum kan. Tapi apa pun terima kasih Sofia dan juga kepada anda semua lah. Mungkin ada di antara kita yang dah mengucapkan selamat jadi, bukan saja kepada saya, malahan juga kepada mungkin anda penonton Malaysia hari ini juga menyambut hari jadi semalam. Selamat hari jadi juga diucapkan kepada anda semua. Dan hari ini juga 14 Februari, tarikh yang begitu penting juga untuk beberapa orang individu yang mungkin signifikannya ada di antara kita yang mungkin menyambut hari lahir juga pada hari ini. Betul. Kan? Kita nak bagi tahu sekarang ke tak? Nantilah. Nanti kita beritahu. Surprise untuk anda semua. Sebab individu yang kita bawakan sebentar saja lagi memang idola, memang seorang legend. Dan kita akan raikan beliau dengan dendangan lagu yang sangat-sangat best. Ni yang background lagu ni, lagu dia ke? Bukan. Bukan. Okey. Dia berbeza. Background muzik lagu ni berbeza dengan artis ni. Artis ni kalau nyanyi lagu Menedayu. Ingatlah waktu tahun 70-an, 80-an, artis ni menjadi kegilaan ramai. Betul. Waktu ketika itu dan sekarang pun tak kurang hebatnya juga sebab dari segi kita lihat perwatakannya, rupa parasnya, tak sangka dah 75 tahun dah beliau ni. 75 tahun. Siapakah gerangan beliau akan kita bawakan sebentar saja lagi. Tapi apa saya rasa siapa yang mempunyai tarikh lahir di bulan Februari ni memang hebat-hebatlah orangnya. Alhamdulillah. InsyaAllah. Tak adalah. Sama je. Semoga dia banyak umur ni buatkan rezeki Afad. Amin. InsyaAllah. Kita mulakan rancangan kita sebab kita bagi tahu jugalah antara perkembangan terkini berkenaan cuaca sebab penting untuk kita melihat sebelum kita melakukan sebarang perancangan apa yang tertera di sini, Fad. Okey, kalau kita lihat pada pagi ni alhamdulillah di KL, Kuching, Kota Kinabalu, Labuan, Kanga, Petaling Jaya, rata-ratanya lah kalau pagi ni dilihatkan cerah saja, tetapi di Alor Star diramalkan pada pagi ini berlaku sedikit hujan, juga berlaku hujan pada pukul 9.30. Sekarang ini berlaku di Senai, Johor. Okey, kita lihat mungkin ada ramalan ataupun amaran tiada. Jadi tiada amaran ribut petih telah pun dikeluarkan daripada Met Malaysia. Okey, kita lihat ini satu lagi hujan berterusan. Ya, dikatakan di sini waspada hujan berterusan dijangka berlaku di Sarawak, khususnya di Kapit, Bukit Mabong dan Belaga, Bintulu, Miri dan juga Limbang. Dan waspada juga hujan berterusan di Sabah di mana dikatakan di sini Tawau, Sandakan dan juga Kudat. Jadi irakan di sebelah Sabah dan Sarawak, berhati-hati. Pastikan kita caknalah sebelum kita melakukan atau meneruskan dengan perancangan kita hari ini. Bercakap tentang Limbang tadi, Limbang diramalkan hujan pada pagi ini. Sebab kita dah dengarkan kabar berita dari Bumi Kenyalang bersama dengan Fatri Yahya. Kabarnya di pasar di Limbang. Maklumlah member tu buat jejak rasul di pasir kan. Pada pasir. Jadi kita dah bersama dengan Fatri Yahya dengarkan kabar berita dekat sana. Sebab apa? Sebab difahamkan keadaan di pasar Limbang tu memang menjadi tumpuan ramai tau. Sebab ada barang-barang yang dijual dekat situ tak ada dekat tempat lain. Nanti kita akan tanya dekat Fatri Yahya nanti. Okey. Afak akan bersama dengan Fatri sebentar saja lagi. Tapi kita akan berhati anda untuk satu video perkenalan. Saya rasa individu ni tak perlu sebarang perkenalan pun. Sebab beliau seorang yang pastinya anda kenal, anda sayangi. Jom kita saksikan. Satu-satunya DJ yang pandai menyanyi. The one and only DJ Dave. Jom kita saksikan. Sunyi sepi malam ini, hilang kekasih. Datuk Irwan Shah Abdullah atau lebih popular sebagai Datuk DJ Dave
penyanyi legenda seni terkenal tanah air. Dilahirkan pada 14 Februari 1948, kerjayanya menjulang dalam arena seni suara menerusi lagu berentak irama Hindustan seperti Maafkanlah, Ku Tak Ingin Menangis Lagi dan Harum Bunga Kembang. Penyanyi kelahiran Tanjung Malim Perak ini mula menjadi artis rakaman live record pada tahun 1972. Bersua dengan indah yang kupuja, di mana, bagaimana, dan bila. Pada tahun 1973, DJ Dave merakamkan album Ingin Bersua sebelum membuka syarikat sendiri, Dave Enterprise, yang bertujuan mengeluarkan rakaman lagu-lagu irama Hindustan. Yang kupuja, di mana. Sehingga kini, dia merakamkan sebanyak 43 album dan menghasilkan puluhan single, termasuk lagu yang malar segar sehingga kini menjelang Hari Raya. Paling istimewa, DJ Dave juga artis pertama Malaysia yang mengeluarkan album Hindi berjudul Margai Oye di India pada Disember 2005. Boleh bertutur dalam 5 bahasa. Walaupun sudah berusia 75 tahun, bapa kepada 3 anak ini masih aktif dalam dunia hiburan. Bukan itu sahaja, DJ Dave terus giat memperjuangkan kebajikan artis tanah air menerusi program amal yang dilakukannya. Hei, ingin bersua dengan indah yang kupuja, di mana, bagaimana, dan bila, oh cintaku, oh Rita, ingin bersua dengan indah yang kupuja, di mana, bagaimana, dan bila, oh cintaku, oh Rita, ingin bersua. Namun sudah puas ku mencari, bertemu kekasih hati. Namun sudah puas ku mencari, bertemu kekasih hati. Kini kau telah kusua, tapi diriku dihina. Juta ingin bersua dengan indah yang kupuja, di mana, bagaimana, dan bila, oh cintaku, oh Juta, ingin bersua. हम क्यों शिकवा करें झूठा, क्या हुआ जो दिल टूटा। हम क्यों शिकवा करें झूठा, क्या हुआ जो दिल टूटा। शीशे का खिलौना था, कुछ ना कुछ तो होना था। हुआ क्या हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ, क्यों हुआ, जब हुआ तब हुआ।
harus aku risaukan? Apa yang telah berlaku? Mengapa harus aku risaukan? Apa yang telah berlaku? Mungkinkah ini permainan? Bak kaca jatuh ke batu kita bersua dengan indah yang kupuja. Di mana, bagaimana, dan bila, oh cintaku, oh kita ingin bersua. Thank you. Datuk DJ Dave. Wow, terima kasih Datuk. Terima kasih. Nyanyian yang mengimbau kenangan. Wow. Itulah dia. Ingin bersua, alhamdulillah dah pun bersua. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah sihat. Dia boleh duduk Datuk. Terima kasih. Saya tak perlu untuk saya tanya Datuk sihat ke tak. Saya lihat dari segi nyanyian tu menggambarkan Datuk begitu sihat sekali. Pagi-pagi susah sikit tetapi okey. Tapi okey, tapi kita nak beritahu itu nyanyian secara live ya. Sebab Datuk bukan apa, sebab ramai di antara kadang-kadang penonton Malaysia hari ni duk tanya, dia betul ke nyanyi live ke apa semua? Jadi itu secara live. Pagi susah sikit. Tapi tak pergi. Alhamdulillah. Tapi nampak sama. Siang kan, siang sebelah petang dia buka kan. Okey. Alhamdulillah. Warm up sikit. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Datuk, kita betul gembira dengan kehadiran Datuk hari ini sebab kita meraihkan Datuk 51 tahun dalam industri. Bayangkan 51 tahun, Afad. Ya. Belum lahir lagi. Sebelum kita lahir lagi. Belum lahir lagi. Belum lahir lagi, betul. Born yet. Dan Datuk masih boleh mempunyai kudrat untuk menyanyi dengan menjiwai, dengan peminat memang sayangkan Datuk lagi. Bersyukur. Bagaimanakah perasaannya tu? Perasaan saya gembira. Saya ini bersyukur pada ilahi kerana kadang-kadang kita dorongan daripada peminat, dorongan daripada kawan-kawan, daripada keluarga. Saya dapat masih melahirkan konsert-konsert dan persembahan sehebatnya seperti sekarang. Tetapi itulah kadang-kadang saya ni memang mengikuti suatu rejim di mana saya bersukan dan sebagainya untuk dapatkan nafas untuk menyanyi dan sebagainya. Penting So itu penting. So disiplin tu memang penting. Makanan saya tak apa-apa jaga makanan, tetapi what you eat you must burn it out. So saya rasa kena bersenam dan sebagainya. So itulah satu-satunya cara saya masih boleh menyanyi. InsyaAllah. Alhamdulillah. Yang nampak fit segak orang yang masih. Itulah Cuba. dia. Ramai yang menceburi. Saya pun sama kita juga. Cuba. Cemburu. Cemburu. Okey, tapi apa pun kita nak mulakan pagi ni Sofia. Kita nak ucapkan selamat hari lahir buat Datuk DJ Dave. Yang sambut pada hari ni. Tua sekarang. Yang Terasa tua sekarang. ke-75 tahun. 57, sorry. Sorry, 57. Kita balik kan? Nampak tak? Tak boleh nak percaya. Itulah dia. Kan? Tapi sekarang kita dah tahulah bagaimana Datuk DJ Dave mengekalkan stamina beliau sendiri. Beliau punya disiplin. Sebab orang yang tak ada disiplin Datuk, kan saya rasa akan terbabas juga. Cakap lah nak bersukan, nak apa dan sebagainya. Main badminton lagi. Main badminton lagi kan. Alhamdulillah. Datuk, ramai juga yang tanya. Okey, tadi itu kita dah tahu lagu Ingin Bersua yang dirakamkan 92 tu. Lebih kurang semua. 93. Kan. Jadi ada yang mengatakan bahawa Datuk tak ada ke macam nak keluarkan single-single yang baru dan sebagainya, sebab difahamkan Datuk ada lagu dah dikongsikan. Terus nampak tak senyuman Datuk di situ? Sebab apa ada special request ni? Rahsia itu rahsia, tetapi tak apalah. Rahsia itu tak ada. Kan sekarang kita ni dalam kalangan unity government dan perpaduan sebagainya, kita mesti mengharumkan perpaduan dalam negara kita. Dan saya pun main sikit peranan untuk boleh memberi semangat pada orang-orang. Marilah jangan kita gaduh-gaduh, jangan kita, we have to live with similarities, jangan live with differences. Jadi itu toleransi itu memang penting. So saya alhamdulillah saya dapat satu boleh katakan request supaya saya, ini idea tercetus daripada Duli Yang Maha Mulia
Tuanku Agong sendiri. Tuanku sendiri kata, Dave kena menyanyi sebuah lagu unsur berkata berpaduan. Dan saya memilih 13 orang artis. So lagu ini dah siap, dah rakam. Sekarang kita sedang buat video klip dia. Tetapi itulah 13 artis memang orang-orang yang memang daripada Jacqueline Victor, Suki, Masha, Bob, hebat tu. Dato' Awi, bersama saya. Kita ada semua bahasa. Semua bahasa. Ethnic group. Iban ada, Kadazan ada, Dusun ada, orang Siam ada, Dato' orang sendiri asli ada. ke? Saya menyanyi 2 bahasa, satu Hindustan, satu bahasa Melayu. Bahasa Melayu. So, itulah. Ada Punjabi juga. Tamil pun ada. Jacqueline Victor menyanyi Tamil. First time. So this is something new. Tapi idea ini tercetus dari Duli Yang Maha Mulia sendiri. He said, I want everybody to sing one round in Malay and the second round buat dalam bahasa masing-masing. So I think that's a fantastic idea untuk harmoni, untuk kita duduk dalam aman dan damai. So I think that's coming out very soon, insyaAllah. Okey, sama-sama kita nantikan. Dan tugas Datuk sendiri sangat besar ya untuk menggabungkan, untuk menjadikan satu karya yang besar. Daripada masa yang sama dan intro tadi kan, Fad, Datuk dapat boleh menguasai begitu banyak bahasa. 5 bahasa? 5 bahasa. Adakah ini satu kata advantage bagi Datuk? Datuk rasa macam kita sebagai rakyat Malaysia ni, kita kena kuasai lagi banyak bahasa supaya kita lebih, berpaduan. Advantage ada, because orang tak boleh rahsiakan apa-apa. Kita boleh dengar, orang dah cakap Cina, kita dengar, oh, okay, you talking bad about me. Kita dengar bahasa Tamil, bercakap bertutur dalam bahasa Tamil juga. So, it's good, it's an advantage. Tapi kalau kita pergi luar negara, orang cakap 1 atau 2 bahasa saja. Ada Spanish, English, or Spanish, French or English. Tetapi dia orang pelik juga. Macam mana? Jadi bila kita buat hiburan pentas, so kita menyanyi dalam berbilang bahasa, everybody is shocked. How do you do it? Tapi kita punya kan, we live in a society yang memang kita ada ramai orang Cina, India, Kadazan dan sebagainya. Saya harap saya boleh belajar lagi. Tetapi sekarang masa usia sikit, pelajaran untuk bahasa itu bukan senang. So it takes time. Tapi alhamdulillah dapat kuasa 4 atau 5 bahasa yang penting. Alhamdulillah. Kan? Jadi saya rasa ramai yang perlu mencontohilah kepribadian Datuk DJ sendiri, bukan sahaja boleh menyanyi, malahan boleh menguasai 5 bahasa dan sebagainya. Dan kita tak mahu ada artis-artis lama ni yang mana Datuk kita tahu yang artis lama ni kadang-kadang muncul ketika raya je Datuk. Macam contoh macam Datuk sendiri. Datuk sendiri ada lagu raya. Jadi kita bukannya mahukan macam okey, artis ni datang waktu raya saja. Tapi macam Datuk DJ sendiri kekal relevan. Bukan waktu hari raya pun tetap juga nak mempromosikan, mungkin ada lagu-lagu baru dan juga perkembangan terkini, dan juga Datuk punya sifat kepribadian, menjaga kesihatan dan sebagainya kan. Jadi kita harapkan artis lama juga perlu juga mencontohi Datuk DJ Dave supaya kekal relevan. Betul, kekal relevan, evergreen. Betul. Bila kita menyebut tentang perkataan evergreen ni, Datuk Dave, memang rasa kita mengenang semula kan. Adakah terdapatnya satu momen bersama dengan para peminat yang Datuk tak mungkin dapat lupakan dulu? Sampai sekarang ni macam ada momen dengan peminat tu, Datuk rasa macam this is so close to my heart. Dekat sangat dengan Datuk. Ada tak? Ada. Sekali dua. Tetapi satu yang penting saya masih mengingati, di Parit. Ada sekali saya nak buat persembahan and tickets were sold out. Tapi I sakit. Memang sakit. Teruk demam. And the doctor said you cannot travel. All the way to drive to Parit is going to be very, very difficult. Jadi I merayu. I kata, no Dave, you cannot. You punya fever is nearly 40, dekat 39. So it's very, very high. So you can, tapi batuk dan So what happened? Saya ini sebenarnya I feel that okay, I will whatever curi-curi pergi. Because sana dia orang kata Datuk kena datang tunjuk muka. Kalau tak tunjuk muka, habis kita. They are going to burn the stage. Oh my God. This was a challenge. So I got somebody to drive me. I pergi ke Parit. You tahu tak, naik pentas, I menyanyi lagu ingin bersuara, tebal. Terus jatuh pingsan. Tetapi orang tepuk. Orang tepuk. Itu bukan gimmick. Dia orang tahu saya sakit. Tapi tetap juga datang. Dia tetap datang, dan after that, of course, I came back and then sambung balik kemudian hari. Itulah yang membezakan Datuk dengan ada lagi komitmen. Ya, betul. Jadi sepanjang 50 tahun itu antara kenangan yang Datuk diingati, masih ingat sampai sekarang ini. Kan, okey, jadi
sepanjang 50 tahun Datuk. Saya pasti peredaran zaman itu memainkan peranan juga dalam segi pemasaran lagu, dari segi lagu dan sebagainya. Berbeza Datuk berbanding dengan tahun-tahun dahulu. Sekarang ni zaman milenium, tahun 2023, ramai di antara anak-anak muda artis sekarang ni yang nak menonjolkan diri mereka menggunakan platform media sosial. Datuk pula bagaimana dalam nak mengejar Saya realisasi sebenarnya ni? kurang. Saya tak berlumba dengan sesiapa. I never have race with anybody. I'm on my own race. Wow. This is my challenge. I tak pernah orang naik, orang turun. I'm all the time on my own race. Betul. So saya, walaupun mereka ni memang saya kagumi dengan persembahan mereka sekarang, anak-anak muda memang dahsyat, ada quality. Tetapi kebanyakan mereka memang ada followers melalui Instagram. I'm of the old school. Tetapi walaupun sekali-sekala kita cuba, tetapi you do not have that kind of tetapi never mind. As I said, I'm in my own race. I tak berlumba dengan siapa. InsyaAllah, I'm still okay. So, betul. Mereka di tempat masing-masing, saya tempat saya. Dan disebabkan pegangan inilah Datuk menjadi seorang yang memang disegani, disayangi. Dan hari ini 14 Februari 2023, kita nak memberikan penghargaan yang sangat besar kepada Datuk DJ Dave. Bersempena dengan hari lahirnya hari ini, kita nak memberikan satu kek penghargaan. Happy birthday Datuk DJ Dave. This is for you. Wow, I have to go together with you. Okay. Macam nak tiup lilin? Mana tiup lilin, apinya hilang. Api tak ada. Allah. Okay, Datuk, this is for you. Thank you. Thank you so Daripada much. kami semua di Malaysia hari ini, kami menghargai Datuk. To all my fans, to everybody in Malaysia, I'm going to share this with you. Okay. Thank you. Terima kasih Datuk. Terima kasih Datuk. Kita doakan semoga Datuk diberikan kesihatan, dipanjangkan usia dan rezeki melimpah ruah dan juga masih lagi akan relevan sampai bila-bila. Seperti mana yang Datuk katakan tadi untuk tujuan promosi dan sebagainya, Datuk tak perlukan benda tu semua. Sebab Datuk ada jalan beliau sendiri. Betul. Datuk DJ Dave, nama yang cukup besar. Dia dalam satu kategori ataupun liga beliau tersendiri. Kita doakan terbaik. Happy birthday selamat hari lahir. Thank you sekali lagi Datuk. Thank you so much. Semoga Thank you so much. terus hebat. Dan kita akan persilakan Datuk untuk persembahan yang seterusnya khas untuk anda semua. I tak bawa latar belakang. All of you have to sing with me. Oh, okay. Lagu apa? Lagu apa? Maafkanlah. Maafkanlah. All of you just have to maafkanlah. Okay. Saya sebut nanti maafkanlah je lah. Loud and clear. Okay. Baik. Okay. Kita persilakan Datuk ke pentas Malaysia hari ini. Ini mic, this is your mic Datuk. Jom kita ke sana. Kita maafkanlah ramai-ramai. Kita maafkanlah ramai-ramai pagi ini. Datuk, kita ucapkan terima kasih. Kita persilakan untuk nyanyian Datuk. Thank you. Hatiku, janganlah kau bersedih. Maafkanlah, maafkanlah. Kau sedih dan pilu, lupakan yang telah berlalu. Maafkanlah, maafkanlah. Banyak minta maaf ni, banyak dosa. Cuba ni. Dengar, oh kasihku, pesanan akhir dariku. Bina saja hidup baru bersama pilihanmu. Dengar, oh kasihku, pesanan akhir dariku. Bina saja hidup baru bersama pilihanmu. Biar ku membawa diri, menghibur hati yang sunyi. Jaga dirimu, jaga dirimu. Hai jelita hatiku, janganlah kau bersedih. Maafkanlah, maafkanlah. Ini adalah lagu pertama saya melangkah di tahun 2002.
Then this is the song that made me number 1 for 13 weeks in the Malaysian chart. And I'm bringing back this memory on my birthday. ये रूप हसीन रूप बहुत खूब है, लेकिन उल्फत के बिना फीका चेहरा तेरा रंग। ये रूप हसीन रूप बहुत खूब है, लेकिन उल्फत के बिना फीका चेहरा तेरा रंग। एक फूल तेरे जूड़े में कह दो तो लगा दूं मैं। माफ करना, माफ करना, hai jelita hatiku, janganlah kau bersedih. Maafkanlah, maafkanlah. Batuk, penyakit yang sering dihadapi oleh orang dewasa mahupun kanak-kanak. Ada yang ambil mudah dengan penyakit ini dan beranggapan boleh hilang dengan amalkan petua tertentu. Ada juga yang risau dan mendapatkan ubat batuk di farmasi atau menerima rawatan di klinik. Tujuannya sama, merawat, melegakan simptom, mencegah komplikasi dan mengelakkan penyebaran jangkitan. Antara ubat-ubatan yang sering digunakan dalam merawat batuk adalah seperti antihistamin, ekspektoran, antitussive dan pencair kahak. Ubatan jenis ini mudah didapati bukan sahaja di klinik, malah ada juga dijual di farmasi dan kedai runcit. Pergi farmasi dulu beli obat, macam mana balik minum obat dulu, tengok tak sesuai juga baru pergi klinik. Pasal kos dia rendah sikit. Klinik ni kos tinggi sikit. Pasal kita tak mampu sangat. Dia depends. Kalau saya tak larat pergi klinik, saya akan buat batuk kat klinik lah. Kalau tak, saya beli dekat farmasi je. Sebab situ akses lah yang kita boleh dapat buat batuk lah. Kalau saya prefer untuk pergi ke klinik teruslah untuk berjumpa dengan doktor. Sebab doktor tahu tentang apa yang contoh macam tekak anak kita, darah ke, luka dan sebagainya. Kalau farmasi dia sebagai sekadar bagi ubat sajalah. Punca batuk juga ada pelbagai, tetapi ada sesetengah yang boleh terkena batuk teruk yang berterusan dan sukar untuk sembuh. Apa pula tindakan jika sukar pulih daripada batuk? Terus ke klinik lah. Sebab kalau ke klinik kita dapat doktor punya prescription and kita boleh lagi tahulah masalah selain daripada batuk. Mungkin ada benda lain ke, macam tu. So, saya akan ambil masa dalam seminggu. Okay, contoh hari pertama, saya konsum ubat batuk tu. Lepas tu saya akan ikut nasihat doktor. Dia suruh makan dalam 2 kali sehari ke kan. So saya akan makan. Dalam tempoh seminggu tu, kalau saya still ada simptom-simptom tak sihat, saya akan pergi jumpa doktor tu balik. Saya akan tanya advice dia. Doktor tu akan bagi advice lah. Penyakit batuk juga ada banyak kategorinya. Sama ada jenis batuk berdarah, batuk kering atau batuk berkahak. Ubat yang perlu dimakan juga berbeza-beza. Malah ada yang perlu mengambil ubat antibiotik atau antiviral bagi merawatnya. Oleh itu, setiap pengguna perlu cakna dengan maklumat terperinci mengenai cara pengambilan, dos ubat, kesan sampingan terhadap tubuh badan serta keberkesanannya. Tetapi sejauh manakah pengetahuan orang ramai mengenai ubat batuk yang mereka ambil? Ubat batuk ni tak silap saya dia ada 2 jenis. Satu jenis dia macam dos dia tak tinggi sangat. Dia contoh kalau ubat batuk tu ada yang jenis tak ngantuk, ada yang jenis ngantuk. So kalau macam saya, lebih prefer yang ngantuk. So saya akan dapat rehat dengan secukupnya. Saya tak terlalu luas lah pengetahuan tu. Cuma saya tahu kalau overdose akan ada kesan lain lah. Which means akan ada addictions and everything lah yang tak okey. Bagi saya, ubat batuk ataupun sebarang ubat, kalau untuk anak saya, lebih 2 tahun baru saya refer untuk ambil ubat lah. Daripada kalau baby, tak digalakkan untuk ambil ubat, sebarang ubat.
Pada tahun lepas, satu laporan mengenai ubat batuk beracun yang mengorbankan hampir 300 kanak-kanak berlaku di Indonesia, Gambia dan Uzbekistan. Kesemua ubat batuk itu dibeli di kedai runcit, bukannya dari farmasi. Walaupun puncanya sudah dikenal pasti, orang ramai perlu tahu jika silap pilih ubat batuk boleh memberi kesan terhadap diri sendiri, malah sehingga mampu mengancam nyawa. Ada beza tablet dengan sirap? Laporan kecaknaan penggunaan ubat batuk, Fat dalam kata nak mengetahui sangat ni, sebab saya rasa ramai yang tak tahu. Saya rasa kita batuk sikit je, okay, beli ubat kat farmasi lah kan. Padahal dia tak tahu dia jangkitan virus ke bakteria ke, itu yang risau. Ada juga setengah daripada kita yang mungkin kalau batuk tu yang macam alah tak apa, batuk sikit je kan, betul tak ambil ubat. Kalau yang ambil ubat macam Sofia pergi farmasi okey lagi. Ini yang macam tak ambil ubat langsung. Tak apalah, esok okeylah. Itu saya. Tapi alhamdulillah lah, ada okey, ada tak okey kan. Tapi apa yang kita nak fokuskan dekat sini, sebenarnya kalau kita ambil ubat batuk ni, kalau lama kelamaan ada risikonya juga. Betul. Secara berlebihan. Lalu kalau kita jenis ambil yang satu ubat tu, kita expect boleh hilangkan segala batuk, itu salah lah sebenarnya. Kita kena mengetahui apakah jenis batuk yang kita ada. Kita terus bersama dengan pakar kita hari ini, Puan Siti Hawa Muhammad Nur, Pegawai Farmasi Cawangan Penggunaan Ubat Berkualiti, Bahagian Amalan dan Perkembangan Farmasi KKM. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih sebab menjemput saya. Terima kasih sudi meluangkan masa. Mungkin kita nak mulakanlah dulu kan tentang persoalan di sini. Mungkin antara kesilapan yang biasanya dilakukan oleh orang ramai bila kita berdepan dengan situasi batuk. Okey. Sebelum tu kita kena tahu dululah batuk ni apa jenisnya, sebab kalau kita pakai makan je ubat, kita tak tahu pun kita ni batuk apa sebenarnya. Ini boleh membawa kepada ketidakkeberkesanan ubat lah. Batuk ada dua. Ini basic lah. Pertama sekali batuk yang kering, batuk yang tak ada kahak. Batuk yang tak ada kahak ni bila kita batuk memang perit tekak. Batuk yang kedua adalah batuk produktif. Orang kata batuk yang berkahak, batuk basah. Batuk-batuk sikit ada gelema. Orang Kedah panggil gelema. Oh, gelema. Orang Kedah panggil gelema. Kita rasa macam ada benda, gelema. Orang Kedah panggil gelema, dia rasa macam dah terkeluar. Dia rasa sesuatu, dia ada kahak di dalam. Jadi sebenarnya penting untuk pesakit mengetahui apa jenis batuk yang dialami oleh mereka lah. Tapi kalau misalnya kata ya batuk kering tu sakit juga apa? Aduh. Saya pernah kena bronkitis dekat 2 bulan. Batuk kering yang memang saya rasa makan ubat dekat farmasi dan jumpa doktor pun sangat-sangat susah untuk dihilangkan. Tapi hakikatnya kan ramai yang macam tak nak jumpa doktor. Betul. Okey, tadi Sophia dah cakap berkenaan dengan ubat kan. Dah makan, dah minum ubat tu tak elok lagi. Dia mengurangkan simptom tetapi dia berkesan berpanjangan. Jadi kita tanya dekat Puan sendirilah. Jenis-jenis ubat ni kita kena tahu juga bergantung kepada jenis-jenis batuk. Jadi boleh terangkan tentang jenis-jenis ubat ni pula. Macam tadi Fadila cakap, ada yang tak makan ubat langsung kan. Kena faham bahawa sebenarnya batuk ni merupakan mekanisme tubuh badan kita yang bertindak secara semula jadi untuk keluarkan benda-benda asing. Kalau macam ada kawan saya, dia makan kan macam tersedak biji jagung, dia akan batuk-batuk untuk keluarkan benda tu. Itu analogi yang paling mudah lah. Kalau ada kuman, ada benda asing, ada habuk, smoker sisap rokok kan. Jadi paru-paru tu ada asap rokok. Jadi itu boleh trigger badan kita punya refleks untuk batuk, untuk keluarkan batuk tersebut. In term of ubat pula, macam kita sebut tadi, batuk yang berkahak akan memerlukan ubat-ubat yang berlainan jenis. Antaranya adalah expectorant. Expectorant ni ubat untuk mengeluarkan batuk. Maksudnya dia akan cairkan kahak dan dia akan memaksa badan untuk batuk dan keluarkan kahak tersebut. Expectorant. And then kita ada mucolytic juga. Mucolytic ni dia mencairkan kahak, dia buat kahak jadi tak likat sangat, lebih cair supaya mudah dikeluarkan. Antara ubat-ubatnya adalah bromhexin, acetylcysteine, itu yang untuk batuk berkahak lah. Untuk batuk yang kering pula kita ada antitasif. Antitasif ni terminologi sikitlah. Antitasif ni dia menahan batuk, menahan kita daripada batuk. Jadi kalau orang yang mempunyai batuk berkahak, makan ubat antitasif, kahak tu akan tidak dapat dikeluarkan lah, sebab ubat itu berperanan untuk menahan daripada batuk, mengurangkan kekerapan batuk dan memudahkan bernafas. Itu hakikat dia sebenarnya, Fad. Dia ada fungsi yang berbeza. Tapi kita pergi farmasi ni, ubat batuk. Cakap batuk apa pun tak tahu. Dan Puan, bila saya ke farmasi kan, ini untuk kita mengenali ubat dengan lebih lanjut lah. Ada ubat yang kalau kita tengok bahan dia, dia berunsurkan macam ubat lah, nama-nama ubat dan sebagainya. Tapi ada juga yang berdasarkan herba. Jadi herba dan juga yang ubat-ubat. Perbezaan ni apa? Okey,
perbezaannya untuk ubat-ubatan ubat yang kita ketahui lah nama-namanya yang kalau saya sebut fancy scientific. Guaifenesin, dextromethorphan, diphenhydramine. Ini adalah ubat-ubat yang telah melalui ujian dan data-data klinikal yang kita tahu okey ubat ini mekanisme dia dan ini adalah data-data berkenaan keberkesanan dan sebagainya lah. Manakala ubat-ubatan herba pula tidak memerlukan preskripsi daripada doktor dan boleh dibeli di farmasi. Memang ubat herba boleh menyembuhkan dan membantu untuk melegakan batuk, antaranya adalah contohnya IV leaf extract. Tapi pastikan anda membeli ubat-ubatan ataupun ubat-ubatan herba ni di premis yang legit lah di farmasi, dan pastikan produk tersebut berdaftar dengan Kementerian Kesihatan Malaysia. Yang kita risau ni bila orang beli produk-produk di atas talian yang kita tak tahu sama ada berdaftar ataupun tidak. Entah-entah produk itu disonglap, diseluduk masuk. Jadi caranya ada dua. Pertama sekali pastikan ubat tersebut berdaftar, dia ada nombor pendaftaran Kementerian Kesihatan Malaysia. Start daripada MAL. Yang kedua pastikan ada pelekat keselamatan hologram. Ada dua ni, produk itu berdaftar dengan KKM. Dan satu lagi mungkin perlu ada surat preskripsi juga daripada doktor kan. Baru kita tahu. Ni batuk juga ni. Tak, kebanyakan ubat-ubat batuk sebenarnya boleh diperolehi over the counter. Maksudnya tidak memerlukan preskripsi daripada doktor. Dan boleh datang ke kaunter dan beli sajalah. Senanglah kan. Tapi tadi pergi kat kedai runcit kan. Kadang-kadang bukan farmasi tau. Kedai runcit pun ada jual ubat-ubat yang macam tak pernah tengok tau Fat. Selamat ke tak selamat itulah dia. Kadang-kadang kita risau juga, tapi macam Puan katakan tadi kena lihat pendaftaran. Dua perkara tadi lah. Okey, kita nak tahu juga sebab penonton Malaysia hari ini terdiri daripada lapisan umur yang berbeza-beza. Mungkin ada dari kita yang mempunyai anak kecil. Sebab tadi doktor ada kata tentang batuk ni, kita ada ubat-ubat, jenis-jenis ubat yang boleh mengeluarkan kahak, kita mengeluarkan batuk dan sebagainya. Tapi mungkin ada anak kecil ni yang tak pandai nak keluarkan kahak, tak pandai nak batuk dan sebagainya. Adakah dengan pemakanan ubat ni boleh mereka mengeluarkan kahak dengan menerusi kaedah yang lain seperti pembuangan najis dan sebagainya? Okey. Baik, ini sangat penting sebab kanak-kanak ataupun bayi di bawah usia 2 tahun tak boleh ambil ubat batuk. Sebab ini boleh membahayakan dan boleh menyebabkan masalah pernafasan. Jadi bila kadang-kadang kan bila pesakit ataupun ibu bapa pesakit baby kan datang bawa anak, kata anak batuk, kita nak ubat juga, Tak boleh sebab bila kita bagi ubat, it's always benefit outweigh the risk. Kebaikan manfaat melebihi daripada risiko. Jadi apa yang saya boleh cadangkan untuk parents ataupun ibu bapa di luar sana, bila anak ada masalah kan, boleh dapatkan normal saline. Normal saline ubat garam di farmasi lah, ubat garam yang saline. Normal saline. Ada yang dalam bentuk titisan. Kalau pernah tengok ada satu brand tu, kita picit, masukkan dalam lubang hidung, picit di sebelah, hingus akan keluar di sebelah lagi satu. Ataupun boleh juga buat inhalation. Air yang suam, kepala baby kan, cover dengan tuala supaya baby boleh, anak-anak kita boleh hidu dan itu akan boleh mencairkan kahak lah. Wap air itu boleh mencairkan. Kadang-kadang dekat wap air itu letak herba juga. Kan. Tapi kena berhati-hatilah. Betul. Okey, Puan, ada juga kan sebenarnya yang kita fikirkan di sini termasuk kesan sampingan bila kita ambil ubat batuk ni. Kita kadang tak baca, dah batuk-batuk kita makan je ubat tu sesuka hati bila-bila masa. Jadi kesan jangka masa panjang ataupun apakah yang boleh berlaku kat kita kalau kita tak jaga dos pengambilan ubat batuk ni? Secara umumnya pengambilan ubat batuk ni adalah selamat kalau mengikut dos yang telah ditetapkan. Bila kita sebut tentang kesan sampingan, kita akan sebut tentang dua perkara lah. Kesan sampingan biasa yang mungkin terjadi dalam 1 ke 10% ataupun kesan sampingan yang lebih serius, less than 0.1% possibility untuk terjadilah. Jadi kesan yang biasa boleh jadi diingini ataupun tidak diingini. Contohnya macam mengantuk. Kalau saya demam, saya batuk, saya nak tidur supaya badan boleh berehat, dah bangun dah tak batuk. Tapi ada orang yang dia batuk tapi dia nak kerja. Jadi kena tahu. Contohnya macam pemandu lori kan, tak boleh makan ubat batuk, yang mengantuklah sebelum drive. Bahaya. Jadi mengantuk, pening kepala, rasa badan penat, tak selesa, itu antara kesan biasa untuk ubat batuk. Tapi kalau kesan yang luar biasa pula, ini sangat-sangat jarang berlaku. Tapi kalau terjadi, mungkin boleh menyebabkan kesan pada saraf yang contohnya tangan rasa shaking sikit, kesan pada sistem gastrointestinal, rasa mual, loya, sakit perut dan sebagainya. Tadi Puan ada sentuh berkenaan dengan ubat batuk ni boleh menyebabkan mata kita mengantuk dan sebagainya. Dan ada juga yang mengambil pendekatan, tak ada batuk pun. Tapi mereka memang dah jadi addicted, dah macam itu lain tu. Dah rasa macam best, sedap pula minum. Sebab ada dari kita kan, Puan. Jadi apa kesannya pula kalau ambil ubat batuk, tak batuk,
secara harian ni? Jadi bila pengguna mengambil ubat batuk, tak batuk. Contohnya macam tak boleh tidur. Betul, tak boleh tidur. Nak tidur tapi tak boleh tidur. Makan ubat tidur, ubat batuk yang mengantuk ni kan. Dia hanya akan mendapat kesan sampingan. Tiada manfaat lain. Jadi applicable lah apa yang kita cakap tentang kesan sampingan untuk orang yang batuk ini dan juga kesan sampingan untuk orang yang tidak batuk. Cumanya bila tiada manfaat, dia hanya akan dapat kesan sampingan sajalah. Nampak. Ada kesan sampingan. Kita kena tahu juga kesan memang boleh tidur. Memanglah. Kan. Betul. Jadi kalau kita berusaha dengan anak kita ni, anak-anak kecil ni, janganlah kita main dengan dos ubatannya. Puan, nasihat terakhir untuk para penonton Malaysia hari ini tentang pengambilan ubat batuk ni. Okey. Sebenarnya ini terpakai kepada semua pengambilan ubat-ubatan. Pastikan anda mengambil ubat mengikut nasihat doktor ataupun ahli farmasi. Simpan ubat di tempat yang selamat dan tempat yang betul, jauh daripada capaian kanak-kanak, dan pastikan anda membaca label pada bungkusan asal ubat tersebut supaya anda tahu cara nak menyimpan dan cara nak menggunakan. Sebarang soalan boleh call Pusat Panggilan Farmasi Kebangsaan, talian bebas tol 1-800-88-6722. Okey, tapi sebelum tu sikit lagi, nak letak ubat batuk tu yang sesuai dekat mana? Dalam peti ais ke suhu bilik? Jauh daripada suhu bilik. Ada ubat yang perlu di dalam peti sejuk, ada yang tak perlu. Jadi baca, sebaiknya di tempat yang kering, jauh daripada sumber haba ataupun sumber cahaya. Jangan simpan dalam kereta, bahaya. Simpan di almari yang kering, jauh daripada capaian kanak-kanak. Almari atas lah. Okey, itu antara peringatan. Kita dah tahu sebenarnya. Kita tahu sebenarnya, tapi janganlah kita sewenang-wenangnya tak mengikuti arahan yang tertera di botol. Betul. Tapi yang ubat batuk paling penting sekarang ni, kalau ada batuk, perlu jumpa doktor lah. Itu penting. Tapi kata orang tu apa, perkara pertama yang kita lakukan, kena dapatkan ubat batuk tu. Tak kira lah sama dekat farmasi ke ataupun jumpa dengan doktor. Kalau tak baik juga batuk, jumpalah dengan doktor. Preskripsi itu penting. Betul. Okey, Afad, kita nak berehat seketika. Sekembalinya awak akan bersama dengan rakan setugas kita. Saya dah lama tak jumpa dia. Tuan Haji Fetri Yahya yang akan bangga di Sarawak. Selepas ini di Malaysia hari ini. Terima kasih. Bye. Okey, itu dia, kita dah tunjukkan kepada anda semua gambaran di Limbang, Sarawak. Jadi kalau bercakap tentang Sarawak ni, saya secara peribadinya sangat menggemarilah kalau terbang ke Sarawak ni. Sebab apa? Sebab di Sarawak ni ada pelbagai jenis-jenis makanan yang perlu untuk kita cuba. Saya pergi dekat salah satu daripada kedai makanan di Kuching, tak silap saya, nasi lalapan. Lepas tu kalau hari raya ada kuih lapis dan sebagainya. Tapi kuih lapis ni sekarang ni tak perlu untuk kita nak tunggu sampai hari raya, sebab waktu sekarang ni pun kuih lapis dah banyak juga. Ada juga yang menjual kuih lapis Sarawak ini di Semenanjung, tetapi nak keasliannya, silalah berkunjung ke negeri Sarawak yang kaya dengan kepelbagaian etnik, budaya, sosioekonomi dan juga makanan-makanannya. Dan kalau anda perhatikan di visual anda sekarang ini, inilah dia gambaran di Pasar Limbang yang menjadi pilihan ramai di antara pengunjung-pengunjung untuk mendapatkan hasil-hasil laut. Dan difahamkan hasil-hasil laut dan juga hasil-hasil sayuran dekat sana pun segar-segar. Jadi untuk memberikan gambaran yang lebih jelas, dengan lebih dekat kita bersama dengan rakan setugas saya, Haji Fetri Yahya yang kini telah pun berada di Pasar Limbang, Sarawak. Jadi teruskan Fetri dengan laporan anda di sana. Apa khabar kita? Okey, terima kasih Afad. Saya langsung dari Pasar Tamu Limbang ini. Dah sempat beli macam-macam sebenarnya. Dan sebut tentang Limbang ni, mungkin ramai yang tidak pasti sebab ia tulisan yang sangat unik kerana antara Brunei itu memang ada limbang tengahnya. Jadi kalau anda turun di Miri, anda kena ada pasport untuk melintasi Brunei, kemudian masuk balik Malaysia untuk bertemu dengan limbang. Setelahnya. Okey, baik. Saya dah tunjukkan kepada anda, antara ikon bagi limbang ini ialah sebenarnya ikan tahai. Ada yang makan segar dan makan dengan menggunakan pelbagailah cara-cara yang kreatif. Ini ikan tahainya. Kalau bentuk yang lain berbeza. Tapi saya nak ajak anda masuklah. Tak lengkap kalau tak masuk. Yang mana ikan tahai ini adalah produk pelancongan yang paling ikonik tentang limbang. Dan limbang juga selain daripada ikan tahai ini, terkenal dengan asam yang begini, yang ada di kawasan Sabah, Sarawak dan juga mungkin Brunei saja. Dan juga terkenal juga dengan kerbau. Memang di ikon limbang. Jadi kita nak masuk sikit meninjau apa yang ada di sekitar Pasar Limbang ini. Yang mana selepas COVID, mungkin adalah kawasannya agak mendalam sikit. Lepas COVID kita dah harapkan lebih ramai kita ramai-ramai berkunjung ke limbang ini. Saya nak tinjau juga yang jual sini. Kalau siapa yang suka ambuyat, ini untuk makan ambuyat tu kan. Okey, ada nama dia kandas dalam panggilan tempatan. Yang mana kalau kita tengok Sarawak punya dialek,
limbang ni berbeza sikit sebab ada macam pengaruh Brunei. Ada juga rakan saya pada sahabat backpackers yang buat rakaman di sini. Di samping mereka juga hari ini dapat merasai kobaran daripada pasar limbang. Baik, sebenarnya bermula dah pukul 4 pagi dah pun penuh di sini. Jadi sekarang ni lah pukul 10 lebih. Sememangnya dah kurang sikit orang. Tapi kalau awal pagi memang penuh. Saya tengok di sana pula. Saya berjalan. Saya sempat tengok kerbau. Ada pertandingan lembah kerbau. Nanti bulan 3, Pesta Badudun. Dan bulan 6 nanti Pesta Babulang. Dan seingat saya kali terakhir Aisyah datang ke Limbang ni tahun 2010. Saya bawa liputan tentang Pesta Babulang, Lomba Kerbau. Okey. Di sini antara peniaga yang ada, mereka berjual. Inilah ikan tahai. Ni ikan tahai ni. Kalau sebut ikan tahai ni memang ikon kepada Limbang. Tak bawa balik ni memang tak minta kalau dia berkunjung ke Limbang. Dijual pada harga yang sama pasutan, yang ceri RM10 saja. Nak buat sambal boleh, ini peniaganya. Okey. Jadi inilah yang menghidupkan tradisi di Limbang. Okey, kalau dalam kiriman video saya yang awal, saya juga ada tunjukkan tentang tariannya. Di mana kalau sebut tentang Limbang ni, terkenal dengan etnik Bisaya, ada Limbawang, ada Iban, pelbagai ada Melayu. Dan mereka ni sangat menghargai warisan. Dan ketika Pesta Babulang, Pesta Badudun, memanglah mereka ni mempersembahkan tarian yang melambangkan tentang kepahlawanan, yang cantik-cantik tentang budaya mereka. Jadi pasarnya pun semakin maju. Yang selama ini mungkin orang tak kenal dan kamu telah menunjukkan. Okey, baik. Terima kasih Fetri Yahya. Walaupun kita mungkin ada mempunyai gangguan signal tetapi isyarat ataupun Fetri tak pun memperkatakan banyak perkara tentang Limbang. Jadi terima kasih Fetri Yahya di Limbang, Sarawak. Jadi kepada anda semua, kalau anda berkesempatan bolehlah berkunjung ke Limbang. Limbang ni adalah kawasan bahagian yang paling utara di Sarawak. Jadi memudahkan pergerakan kalau kita nak pergi ke Brunei, Sabah ataupun wilayah Persekutuan Labuan. Terima kasih Fetri Yahya. Baik, kita nak berhenti pada seketika. Sekembalinya nanti kita nak bersama dengan Sofia. Sofia ada di luar. Kabarnya ingin memperkatakan tentang produk Nestle. Jadi kita kembali selepas ini di Malaysia Hari Ini. Kembali menghidupkan pagi anda di Malaysia Hari Ini. Dan dalam studio kita keluar pula di pekarangan Seri Pentas di mana anda boleh saksikan sendiri kemeriahan di sini, di mana Nestle membawakan truk lori seperti Maggi, Milo, Harvest Gourmet ke Seri Pentas dan keseluruhan kaki tangan di TV3 Seri Pentas ini membawa kemeriahan bersama anda semua. Ya, apakah yang sedang berlaku? Kita akan terus bersama dengan seorang individu yang kami ingin raikan. Saya nak memperkenalkan Encik Juan Arnolds, Ketua Pegawai Eksekutif Nestle Malaysia Berhad. Selamat pagi, Sofia. Selamat pagi. Good morning. Good morning. Thank you so much for being here. Kita akan mengendalikan segmen ini dalam bahasa Inggeris. Okay, Mr. Juan, it's very important for us to actually know and find out some of the initiatives and of course growing up with Nestle. All Malaysians can actually relate. Yeah. So how does Nestle actually support Malaysia in many ways throughout the years that you can share with us? Yeah, no, thanks for having us today. We are very happy to be also with our Milo band and all the colleagues here. Yeah, as you know, our brands have been very present in the life of Malaysians for the last almost 100 years. Yes. So for us, it's all about supporting the community, building business, but also playing a role in helping to better nutrition, better lives, and we have multiple programs over the years that support that. Yes, and we've seen how Nestle has given so much effort in making sure that we Malaysians develop a sustainable habit. Yeah. Even though we went through pandemic times, challenging years and all that. So how did Nestle actually has given support to all Malaysians in terms of going through difficult times, Juan? Well, through the pandemic, for us it was very clear that we played a role in terms of ensuring the access to good food, to quality food, especially people that was limited in their movement. So we had a lot of programs. Also, we were very happy to partner with different stakeholders, with the government to promote vaccination. We supported some of the early centers of vaccination. So throughout all this process, obviously,
obviously, we have also been doing a lot of community engagement, supporting less favored communities with food donations. We have a very beautiful partnership with the Malaysian Red Crescent. So all this goes on. Yeah, hopefully, luckily, everything about COVID is now behind us, but still there are many needs that we can help. Alhamdulillah. And with that, Nestle has been with us for many years, as long as I've been alive in the world, actually. And maybe perhaps, you know, in terms of the future that we're looking at, are there any other sustainable efforts that's currently ongoing or in the future planning of Nestle to further strengthen the bond with fellow Malaysians out there? Yeah, for us, in addition to obviously supporting the community in whatever form we can, it's also about driving this change in mindset on environmental behavior. I think that we need to take care of the planet. We are doing a lot to reduce the amount of plastic that we use, but also we are doing efforts to educate the people on how to dispose packaging. We have organized with different cities around Selangor, also a door-to-door collection system. We are reaching over 100,000 households already. We collected 7,000 tons of plastic for recycling last year, and all this goes on. I think with Milo, for instance, we are doing multiple programs to educate the children in the schools through different programs on how to develop this more responsible environmental behavior. I love it. All the sustainable efforts, at the same time, putting smiles on all our faces, from the young ones to the adult ones, like all of us watching right now. We would like to say thank you, Nestle and Mr. Juan as well, for joining us today, giving us so much cheer at Sri Pentas. Thank you so much. Thank you. Terima kasih. Thank you everybody. Itulah segmen bersama dengan Encik Juan Aranos, Ketua Pegawai Eksekutif Nestle Malaysia Berhad. Mr. Juan, I would like to invite you to mingle around with the crew of TV3 and Sri Pentas. I'll join you in a bit. Thank you. You have to try our Milo cup. I will. Thank you so much, Juan. Thank you. Dan kita dah sampai di penghujung rancangan, tapi yang pentingnya saya bersama dengan partner saya. Sebelum kita mengakhiri rancangan kita, saya nak ucapkan yang terbaiklah kepada Afad sebab dia seorang sahabat di MHI. Saya macam hari ini adalah hari yang sangat penting sebab kita nak meraihkan begitu banyak keceriaan di sini. Birthday Datuk DJ Dave, dan bukan itu saja. Birthday Afad. Alhamdulillah. Usia 38 tahun. Kita ucapkan yang terbaik. Thank you. Ini Datuk DJ Dave punya. Ada ni awak punya nama awak. Tukar nama kan? Happy birthday to you. Okey, terima kasih. Happy birthday to you. Happy birthday to Afad. Happy birthday to you. Terima kasih semua. Terima kasih atas ketua tu meraihkan hari jadi saya dan juga semualah yang menyambut dia pada hari ini dan juga semalam. Terima kasih Sofia. Terima kasih TMHI. Terima kasih kepada semua. Okey. Kekal hebat. Cari sahabat yang bagus, yang baik. Okey, kita doakan Afad. Apapun esok kita bawakan topik yang menarik, bahaya bahan kimia pencuci rumah. Apa yang kita perlu tahu, semuanya kita akan bongkarkan segalanya untuk anda. 999 bukan? Tidak. Program lain. Sedap. Sedap. Okey. Jadi pastikan terpuji anda bersama dengan Malaysia di depan esok hari. Saya Fazli Fuad. Saya Sofia Nur Solihatun. Take care, jaga diri semua. Bye-bye. Assalamualaikum. Makan dulu. Happy birthday. Ini produk daripada Nestle kat ni. Sedap.